50 action verbs in English. Run. Run. Jump. Jump. Swim. Swim. Dance. Dance. Sing. Sing. Walk. Walk. Drive. Drive. Cook. Cook. Read. Read. Write. Write. Draw. Draw. Paint. Paint. Kick. Kick. Climb. Climb. Throw. Throw. Catch. Catch. Build. Build. Fly. Fly. Ride. Ride. Lift. Lift. Push. Push. Pull. Pull. Skate. Skate. Surf. Surf. Hike. Hike. Dig. Day. Fish. Fish. Hunt. Hunt. Ski. Ski. Dive. Dive. Chop. Chop. Bake. Bake. Sweep. Sweep. Clean. Clean. Wash. Wash. Iron. Iron. Sew. Sew. Knit. Knit. Jump rope. Jump rope. Row. Row. Sail. Sail. Exercise. Exercise. Shop. Shop. Cheer. Cheer. Cycle. Cycle. Jog. Jog.